YouTube channel. Okay, hari ni saya nak share dengan korang trik squeeze. Squeeze ni trik asas dia ialah make release. Kami ada buat tutorial kepada sesiapa yang tak tahu. Saya linkkan kat atas, korang boleh check it out. Perbezaan antara make release dan squeeze. Make release ni kita release handle, kita lepaskan bahagian depan badan kita. Squeeze pula kita release handle tu sama level dengan badan kita ataupun ke belakang sikit. Squeeze ni bila dapat buat dan jadi memang nampak gempak lah. Yang kedua, kebanyakan orang guna trik squeeze ni untuk exit sesuatu combo ataupun ending. Harap video ni dapat membantu korang unlock trik squeeze. Sekiranya korang dapat buat trik squeeze ni, jangan lupa tag video korang di IG dan Facebook Jump Rope Malaysia. Sekiranya ada apa-apa soalan, boleh komen di bawah. Kita jumpa in the next video. Stay safe, stay active. Jom berjump rope.